No. Kat mana, Syot? No! No. Let's go. Alright guys, so welcome back. Moin Zai di sini dan selamat datang ke game called Outlast Whistleblower. So, macam korang tahu, aku punya sambungan. Aku lepas daripada orang gila tu. Yang aku pun tak tahu nak describe dia sebagai bos apa sebab aku pun tak tahu game ni. Karakter dia nama siapa-siapa. Aku main medal je. What? Right, so kita baru saja lepas daripada kena bakar hidup-hidup. Dan so mungkin kita tak ke situ nak gamaknya. And objektif kita adalah keluar daripada sini untuk sebarkan rahsia Markov yang aku pun tak kenal siapa Markov. So kita layankan je lah. Tengoklah game ni boleh pergi mana. Ha, end. Alright. Game dia banyak jump scare tapi aku boleh bawa lagi lah. Jump scare saya tak adalah terkejut sangat. And oh mak kau. Alright. Easy peasy. Banana squeezy. Hey no. Wait what? Oh. Punya kan. Jatuh tadi. No. Wait no what? No. Wait no. Macam mana aku nak ke sana? Oh. Alright. Sebab aku tak loncat ke bawah tadi. No eh. Bapak gila jatuh. Alright. New place. Aku dapat jauh ada bateri. Ui, bateri wey. Nah. Tak dapat pergi sana. Alright. Okay, so hey, let's go. Alright, let's go. No. Bro. What? There! I told you it would be open. I keep moving, Graham. We're almost out. Bro, good job, bro. Wait for me, wait for me. Annabelle. No! Aduh! Aduh! Tenggorak kau! Tenggorak kau! Tenggorak kau! Tenggorak kau! Woo! Let's go. Let's go. Let's go. No. Hui, selamat. Kat mana ni kita? No. Sorry.
Salah pintu. Hey. Dekat mana ni? Wait. Nak kena panjat lagi ke macam ni? Oh. Alright. Ooh, battery. Let's go. Yeah, buddy. Right, so... No! Wait! Bawa satu kejut saja. Find the main valve and shut off the gas. Access the airlock. Valve. Let's go. Let's go, bro. Sabar aja lah. Sekejap. E-237. Something-something ini. No, bukan kita nak masuk. Tujuan kita bukan nak masuk sini. E-237. Okay, let's go. E-237. Mesti ada something ini. Right. E. Wait, siap. E. 2. Right, sini. Woi! Kepala otak kau. Mana otak dia? Please meet me. No. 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 Kalau dia pergi. Let's go. Perfect. Let's go. Right. Let's go. Naik cepat ngok. Woo. Ilah. No, let's go. Okay. Alright. Aman damai. Alright, let's go. No. Wait, what? Guest room. All right. Waf. Let's go. No. Kat mana siot? No. No. Let's go. Sedap aku.
Ui, bahaya tu. Bongok dah dia kalau tak nampak aku bawa meja. Bawa katil. Slippery. Kita nampak bongok. Alright, tak apa. Kita pergi sini. Tak ada apa-apa juga. Ni. Kat mana valve dia ni? Yo. Guest room. Inilah dia guest room. Ni. Tak boleh. Alright, okay. So, ke sini guest room dia. Tapi aku tak jumpa pintu pun. Ini ke? No, wait, what? Jap. Aku mau jumpa something. Yap, sini rupanya. Alright. Let's go. Let's go. Use the shot rate. Bro, frame rate aku ni dah kenapa? Jump scare no. Ah, standby lah. Standby. Aku dah cakap dah. Bro. Nak ke mana, siut? Wait. Wow. Let's go. Nah, sini. Alright. Okay, nampaknya kita dah lepas daripada orang gila tadi tu. We are going down. Kita dah bebas. Ui, apa hal? Betul ke ni?
Apa aku dengar macam ada orang kejar aku lah. Benda siap. No. Get away from me. Hey. No. Oh. Aku ingatkan nak kejar aku. Alright. Ini nampak macam macam ya. Wait. Betul ke ni? Prison block. Ke mana? 1 hour later. Boleh tahan juga aku sesat ni. Bro, random saja jalan. Masuk sini, celah sini, masuk keluar sana, celah sana. Tiba-tiba tumbuh sini. Mana sini pun aku pun tak tahu. Peta pun tak ada. He looks nervous. I would like to kill him. Bro, bro, kembar bro. Kan sekarang weh. Kembar dekat sini. No. Bro, kita nak ke mana ni? Alamak, ni yang buat aku pening ni. Ah, sudah. Redo je lah. Redo je lah. Kalau dia kejar pun, redo je lah. Ha! Pahal! No. Oi. Smile sport. Uh-oh. No. What? Oh, sini. Ah! Sini. Let's go. Tapi yet ni game. Alright. No, nothing. God. Jump.
Wait. Alright. Atas lagi. Oh, memang betul-betul lah. Atas sampai ke atas mana kau nak pergi? Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Billy, ah, itulah tu. Siapa Billy pun aku tak kenal. Benda nama Billy pun. No. Wait. No. No. Waylon, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're only talking now. Mingo. Do me a favor and die here, Park. Alright lah guys, so aku rasa kita kena stop dia main gameplay dekat sini. Kita akan sambung in the next episode. So Mohan Zai signing off, dan jumpa, kita akan jumpa lagi in the next video. Right, bye bye. I think the girls with their nails done now.